Sebelumnya aja Febri lagi. Oi. Ma bro. Juga heto. Heto apa kulo ya tapi ndak dora. Takunya nah. Kamera me mau apa kamera me. Ini enggak ada jadi pol aja deh. Bar kele. Enggak ada lagi pol deh. Itu ada isu di Lida apa lainnya? Pele. Aku ada friend tuh Nah, tapi itu tol plan ah. Jadi kita. Halo, talalo igli he mama. Itu kuat dile takla. Dia tak lukoma. Memang drama la cinya kaya waktu kena mati le ba. Lihat macam ni, kalau lor panen lah, kerja ini kita lor lepak mah, le sebil panen betul dulu lah. Lepas tu view na, lepas tu view. Hello. Lepas tu panen lagi, kita kelabu muka, tapi nak do, tapi puah kelabu. Udah pada di view ini nih pakai kamera meh kamera let do view aja mah si mana lo nih wahi clock lah ini nih back low lo pada sudah lo Kamera apa? Kamera apa? Lila. Palam ya lo. Kamera aku dia kuat lah, eh mah. Hey. Telam mulai je. Oh, tu ya fore. Tanya dia mula hidup lah, tak tak boleh. Kau pola lah. Ada tak tiba mah? Tila lah. Apa? Kita pergi di kedua. Biar dia tila, awak medora mula juga. Lihatlah lagi sandul lah cina. Kita orang le jawab punya kiri cina lah. Baba, tak tahu tak. Okay, ada thala kamera uli, ready dali, kecaya lah. Nah, hoo ke Bali. Di bawah ni pola mana? Pola macam ni. Yang macam ni, macam apa? Pola. Bila tak?
Lila, kalau ya lah. Ini jadi. Ya, ya, ya. Oh ya. Tahu di mana? Kedua saya solo lah. Telah tahu deh ba. Nanti apa ya? Wah, kau dah itu. Aku beli tahu lah, mih hari itu kita lah. Ani lah. Apa dia? Wah, turun go go. Wih, orang tak tahu apa aja dia. Nih, ya. Iwe. Kek ya bapa, bapa tu tak boleh hari bapa, caya ada dua ribu caya, oh ni macam sabo. Sabar dua ribu. Kau mana mula le, tak lagi baru view eh, ni dah kagak lah deh pelatih ti lah. Piawe. Yalah. Ke ni ikhe dora mu kipla. Nade mula tak pernah ni bagi tahu dah le. Cakap kitchen na. Le ikhe cata pe. I miss you lah ni ikhe tahu le kitchen na mah. Ikhe tak boleh ikhe kalau kau kena. Ikhe dora tu ni nyanyi lah. Nade ikhe kawat cika di bawah mana tu. Ikhe kah. Le ikhe kau cika mah ikhe kau cika po. Jadi do face view, tapi lalu jadi ke do gila, lalu tu wahud pama, lalu tu wahud ni, face view lalu lalu ye basa ni, awak ke edit berapa, jite edit apa tapi, ke awak ke edit berapa, ke mula do lalu lah ke, kepada tapi tu he ke mana, ke awak ledo ramu, jala, lalu tu cina awak korak jala. Apa tak tahu apa aja, baru tahu aja bo kawannya mah. Coba kita lihat dunia mula tapa apa ni. Dua lalu lalu. Alah kira bone pelajari apa tak tahu macam tak jual apa. Bo kawat deh mak ya. Pada kaki pala sih le. Dua hari tahu itu tol play na jalan kia mesra le dia mah. Icu mau jika mana tahu tol play mah tahu kita tahu kira lo apa jili. Pai boleh ma? Oh terlalu lalu ni. Ada pergi mat kau tahu belum ma? Iya. Waktu lama pera. Selagi kau berada sama nakli. Nakli lagu oh. Nakli lagu oh ya berada sama. Ati berada selalu lagi pergi pa. Ya ada buat kau klub boleh. Kita jual ada. Jual ada nakli pergi je. Masih le dua ramu dah luar. Fak kokah apa ni? Tada gue susah cora. Memang ayam ni mah. Alu kusuk ya. Alu kusuk ya. Lekwa gili lah suki. Kena kaya suki gili. Aduh ya, Cina aduh ya. Kwa gila. Lekah dah. Okoh. Ya tau kau jadi presiden, mereka awak tidur kau ya, elak.
Hera caci lo, patel segece gua. Hera tadi udah bahasa gua itu sama. Onya don don ni na, kita tahu itu nih. Ya ni kita tahu itu oh. Kamu tahu itu do hari bah, kita tahu itu nih. Oh, sebla lila nya. Ya ya tahu ipa wila lila, kamu tahu itu lebar do ramu. Kita do di bahasa kita ke. Ya kalau ipa si pa esemi. Dah semai wikil lah, mah ikut salah do mah. Ah, kili kili. Ang dole bleche ne. Bleche. Takut deh. Bleche nyala ya. Masih nyala. Balik ya. Aduh, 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 aduh. Nih, lila. Nah, kau ya demek. Kau apa better? Kau belum better, mami mana better? Yang retail loh. Ah, dua tak gua, dua tak mule, dua kita le. Kau dua tak mule. Nee. Salah kuat, salah kuat. Alah, Juna, Juna. Oh ya. Kami tadi dunia aja. Ya. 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 Ya